Assalamualaikum dan selamat sejahtera pada accounting student cikgu Hari ini kita masih lagi modul 5 lejar dan hari ini cikgu akan ajar sistem catatan bergu Ok, mula-mula sekali kita lihat ya account lejar Account lejar ni dibahagikan kepada dua bahagian Di mana di sebelah kiri kita panggil dia debit dan di sebelah kanan kita panggil dia kredit Okey, Peraturan simpan kira mengikut sistem catatan bergu. Sistem catatan bergu merupakan suatu sistem yang merekodkan setiap urus niaga perniagaan secara sistematik. Ya, jadi sistem catatan bergu perlu ya, dan dia merupakan syarat wajib untuk menyediakan simpan kira. Setiap urus niaga akan direkodkan dalam sekurang-kurangnya dua akaun yang berasingan dengan amount yang sama iaitu satu akaun didebitkan manakala satu akaun lagi dikreditkan. Ya, Kita perlu merekodkan sekurang-kurangnya dua akaun dan akaun dia mesti yang tidak sama. Okay. Soalnya yeah, setiap akaun pula mempunyai dua bahagian seperti yang cikgu terangkan tadi. Iaitu bahagian di sebelah kiri dikenal sebagai debit dan bahagian di sebelah kanan dikenal sebagai kredit. Setiap akaun mestilah mempunyai nama tertentu seperti akaun bank, akaun modal, akaun kenderaan atau akaun insurans. Bermana setiap akaun itu perlu kita namakan akaun-akaun yang berkenaan. Okey. Yang ini ya kita dah belajar di modul 2. Ya, yeah, sepatutnya pelajar telah tahu jenis-jenis akaun ataupun klasifikasi akaun. Jenis-jenis akaun ni terdiri daripada aset, liability, equity pemilik, hasil dan belanja. Yang ini kita dah belajar di modul 2. Tetapi bagi sistem catatan berku, kita kena tahu satu per satu. Aset iaitu harta. Kalau aset bertambah, catatan dia di sebelah debit. Kalau aset berkurang, catatan dia di sebelah kredit. Jadi tahu ya, eh? tambah debit, kurang kredit. Liability ataupun tanggungan, kalau liability ya yeah, bertambah kita catatkan dia di sebelah kredit. Kalau liability berkurang kita catatkan dia di sebelah debit. Ekuiti pemilik, ya seperti modal, ya, Okey, Ikuti pemilik ini jika dia bertambah kita catatkan dia di sebelah kredit dan kalau dia berkurang kita catatkan dia sebelah debit. Soalnya ialah hasil, hasil yang kita perolehi kalau hasil bertambah catatan dia di sebelah kredit, ya contoh seperti sewa diterima. Komision diterima ya dan kemudian kalau hasil tu berkurang kita kena catatkan di sebelah debit. So nya belanja ya belanja kalau bertambah ya dia dicatatkan di sebelah debit dan kalau belanja tu berkurang dia dicatatkan di sebelah kredit. Jadi maklumat-maklumat berkenaan dengan jenis-jenis account ini pelajar boleh rujuk di modul 2. Okey, ini adalah contoh soalan. Ya, nyatakan akaun yang didebitkan, akaun yang dikreditkan bagi urus niaga yang berikut. Ya, cikgu beri ada 5 contoh urus niaga. Yang pertama, menerima pinjaman bank 20,000. Bila kita terima pinjaman bank, ya, tentulah duit dalam bank akan bertambah dan bank ini adalah aset. Soalnya, ya, yeah, yeah, pinjaman juga akan bertambah dan pinjaman ini adalah liability. Jadi, kalau aset bertambah, kita perlu catat di sebelah mana? Ya, yeah, di sebelah debit dan nama akaun dia ialah akaun bank dan jumlah dia mesti sama di antara debit dan kredit iaitu RM20,000. Dan di sebelah kredit pula, ya disebabkan oleh liability bertambah kita catatkan dia di sebelah kredit dan nama akaun dia ialah akaun pin jaman so ya, yang kedua pelanggan pulangkan barang rosak bernilai 180 pulangkan ya barang yang rosak bermakna pulangan jualan jadi bila pulangan jualan berlaku, ya yeah, belanja akan bertambah, ya yeah, sebab orang pulangkan barang pada kita semula. Okay, jadi pulangkan, ya yeah, belanja bertambah. Ha, jadi pelajar dah mulalah tahu kalau belanja bertambah nak catat sebelah mana. So yeah, siapa yang pulangkan? Ialah pelanggan. Pelanggan ini ialah akaun belum terima. Oleh sebab dia pulangkan barang, Ya. Jumlah hutang dia berkurang. Jadi pelanggan uh, akaun belum terima ni ialah aset. Dia jadi kalau aset yang berkurang kita nak catat sebelah mana? Okey. Jadi kita perlu catatkan pulangkan barang tadi di sebelah debit dan nama akaun dia ialah akaun pulangan jualan. Dan di sebelah kredit pula yang pelanggan tadi. Ya, kita catat dia sebelah kredit dan nama akaun dia ialah akaun belum terima. Okey, dengan jumlah yang sama iaitu 180. So yang ketiga, bayar sewa dengan tunai. Kita bila kita bayar sewa, ya, yeah, belanja akan bertambah. Sewa tu belanja dan duit tunai kita ialah aset akan berkurang. Jadi, kita nak debitkan apa? Ya, yeah, sewa kerana dia ber tambah dan kita kena kreditkan tunai kerana tunai berkurang dan nama akaun dia di sebelah debit ialah akaun sewa dan sebelah kredit ialah akaun tunai dengan jumlah yang sama RM800. So nya beli perabot berharga 5000 daripada pusat perabot Arina. Kita beli perabot. Perabot ialah aset. Bila beli, aset akan bertambah. Okey dan Akaun belum bayar juga bertambah Kerana kita beli secara hutang Jadi bila aset bertambah Kita catatkan di sebelah debit ya yeah, Akaun perabot Dan di sebelah kredit Akaun uh, per uh, pusat perabot arena okay. So nya yang kelima Ambilan inventory bernilai RM350 Untuk tujuan promosi Ha bila kita lihat begini untuk tujuan memang dia ambilan ingat lagi cikgu ajar kalau ambilan peribadi ya dia lain tetapi ini ambilan untuk promosi jadi promosi ni ialah belanja belanja bertambah ya dan apa pula berkurang inventori kita berkurang okay, jadi kalau belanja bertambah kita kena buka akaun promosi dan catatkan di sebelah debit dan inventory kita berkurang jadi kita kena rekodkan dalam akaun belian di sebelah kredit kerana kita tak boleh tulis dalam akaun inventory ya yeah, inventory dia mesti melibatkan belian okey selamat mencuba sekian terima kasih